Nak travel tapi takut semput? Anda wajib tahu 4 pantang larang ni sebelum anda bergerak jauh. Kalau anda ada masalah semput ataupun pernafasan, pastikan sentiasa bawa inhaler ataupun keperluan penting. Elakkan asap rokok, pakai pakaian yang selesa terutamanya waktu sejuk. Dan janganlah abaikan rutin penjagaan diri tu supaya perjalanan anda tu selesa dan tak trigger dengan masalah sesak nafas. Anda plan nak pergi mana tahun ni? Komen dekat bawah tengok. Sebelum nak pergi travel tu, make sure bawa akan nafas. Nak dapatkan akan nafas dekat mana? Dekat beg ni, tekan di bawah sekarang.